Baik, bersempena dengan Hari Polis Negara, kita tampilkan video lama pada tahun 2011 iaitu menemukan regu PDRM yang dibarisi oleh Khairul Khas dan juga Rahman Brothers. Rahman Brothers ini iaitu Killer Masran dan juga Feeder Syafiq Rahman. Inilah Rahman Brothers. Kedua-dua pemain daripada Melaka ini membarisi pasukan PDRM. Dan kita tahu bahawa ketiga-tiga mereka ini juga adalah bekas pemain negara. Masran setahu saya masih lagi pemegang rekod libasan terpantas terlaju di STL. Ini ketika beliau masih lagi belum cedera. Lihatlah libasan pemain Melaka ini memang hebat. Saksikan sama-sama.